Inginkan peti sejuk yang lebih besar untuk keluarga anda? Dapatkan apa yang anda inginkan dengan Courts Flexi Credit. Courts Flexi Credit menawarkan pembayaran fleksibel, pembayaran sehingga 60 bulan. Bayaran fleksibel, bayar di Courts atau perbankan internet. Perlindungan fleksibel, perlindungan insuran yang komprehensif. Dapatkan kembali wang anda sehingga ringgit Malaysia 4,500 dengan Courts Flexi Credit. Tertakluk kepada terma dan syarat. Dapatkan Courts Flexi Credit sekarang.